Saya tegaskan pendirian UMNO bahwa kita tetap keputusan, kita tetap akur, kita tetap bersama dengan keputusan Majlis Tertinggi. No DAP, no UMNO, no Anwar. No DAP, no Anwar, no bersatu dengan. Bila perwakilan tidak ada perbincangan sama ada saya atau timbalan atau mana-mana pemimpin dengan mana-mana parti yang saya sebutkan tadi, secara resmi atau tidak resmi, terutama dengan PKR atau BP, tidak ada. Yakin dengan kami, percaya dengan kami, InsyaAllah UMNO Allah didahulukan. Dan satu surat saya difahamkan, okay, daripada Zahid Hamidi yang menyatakan bahawa 30 lah kalau tak silap saya, ahli Parlimen UMNO yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okay. Yeah, dan dikemukakan setakat itu saja. Dan untuk nak dapatkan nama-nama, dan saya difahamkan yang Zahid Hamidi punya ada senarai namanya. Selepas itu, maka yang di Pertuan Agong memang seperti mana yang dinyatakan dijadualkan untuk bertemu dengan ketua-ketua parti ini. Saya tahu semua sekali, dan surat ini saya dah semak dengan banyak pihak. Surat ini adalah tulen, ya. Dan dalam surat-surat ini, antara perkara-perkara yang disebut adalah untuk menjatuhkan kerajaan yang ada sekarang, menukar Perdana Menteri dan menjanjikan kesetiaan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Cuma sebelum pada ini kita tak bincang. Majlis Tertinggi pun tak bincang. Atas dasar antara dua mudarat, yang mana mudarat yang lebih besar kita elakkan. Tapi oleh kerana ini adalah antara perkara yang paling utama, perbezaan pendapat saya dengan pengurusi saya, saya terpaksa berterus terang. Kalau tidak, ahli-ahli di bawah tak faham. Ahli di bawah tak tahu. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dah 22 tahun baru saya follow Perhimpunan Agung UMNO. Don't worry, that is only tactical, okay? No, okay. Saya tengok ucapan ni bagus. And then you have to mention MT. And then end of call lah kita nak finish again. Tapi kalau you dah fikir mandat tu okay lah. Cuma ada kerja sikit dengan MT je lah. Itu senang aja sebab dah solid dah tu, mudah. Itu I tengok tu juga. Itu tengok, congratulations lah. Aku dengar ucapan tu, bukan main. You ialah dengan orang duk dengar tu. You tahu sama cikgu saya kan? Good. I'm very impressed. Ini cikgu. I'm proud of you. Thank you. Cikgu saya yang ajar ucapan ni, orang yang saya tengah cakap ni lah. Inilah. Apa dia, kita pun bila ada ini keadilan punya kita punya MKT, kita punya MPP. Okey. Kita duduk gelak. Aku tak hampa kerja apa ni. Dia ikut Perhimpunan UMNO. Kita keadilan tau. Apa yang duduk sibuk pun. Dia orang gelak. Tapi dia tu, presiden pun dengar. Saya dengar sebab penting saya nak bincang dengan dia. No, good. Cuma orang yang tak tahu background macam ada DAP, dia worry lah sebab ini. Tapi bila naik conclusion tu, of course jauh lebih baik daripada keputusan MT. Betul. MT kata tunggu elections. Betul. Ini kita anytime. Bila perhimpunan memberi mandat kepada presiden, that is much easier than usul. Because mood tu clear, mood tu dah memang solid dah, semua berdiri dah keluar kan. Betul. Tak hadah dia go against that motion tadi pun kena boo 5-6 kali. Betul. Cuma nak get, if one can get one minister resign dulu, tapi tak ada berani lah saya kuasa. Penakut. Yang Perak je lah, apa nama, Samsul je yang boleh. Samsul, betul. Kalau dia boleh kata, then one or two days ni nampak saya respect mood perhimpunan, saya orang UMNO, saya patuh ambil. Dan siapa lah, kita tengok siapa. Tapi good lah, thank you, congratulations. Thank you for your concern, thank you for your moral support. No, aku follow, kira aku kerja aku dengan PBN UMNO. Ni benda punya kerja aku. After 23 long years. Yeah.
Thank you. Dengar-dengar, I follow sikit. Tapi tak ada dalam cara ini. Subjek analyze. Tapi macam ucapan pembukaan tu memang ada boleh agak lah. That's okay. Nanti, debate memang bagus lah. All the fungsi perhubungan bagus. Syahidah pun kena teruk. Then finally itu bagus. Yang Jazlan ni bagus lah Jazlan ni. Memang kita tak ada kendian sekali. Nak sampu yang 50-50 tu. That is the problem. Good. Itulah, you punya pengulungan orang bukan confident about bagus. Thank you so much. Jadi kita jumpa Selasa ke? Malam. Okay. Time sikit kalau biasa lah, okay? Okay, alright. Okay, cuma now tak habis tau. Kita ada sikit lagi tu. Nak kena, because kalau katalah you dapat nadam then dia tak, maknanya kena emergency MT tau. Tak apa. I can do it. Because kalau buang sedik, because nanti aku ngantar, mana you tak boleh jawab. Macam sekarang. Okay. Okay. Hopefully dia nanti bagi, you have a few days kan? Okay, right. Okay. Thanks okay. Lah, good lah. Alhamdulillah lah. Beritahu Midah lah, ini first time Anwar bangga. Okay. Nanti aku nak report kat KIS. Okay. Assalamualaikum.